那边的时候都搬出来嘛，就这个样子，是这样子嘛，就这个样子，中国人，中国人讲，也还也，给他买几年，买几年，我啥啥，我那边那点。Ahora apenas tiene mamá. Ahora apenas que tiene. Ahora que voy, bomba. Ahora apenas tiene mamá. Tiene que marchar. Ahora que. Una chica de ganí, yo con la nuca en Jerez, ahora que no. Todo fue vale. Todo vale, güey. Lo que hay de no está todo. Todo vale. Yo con la nuca. Que vamos a ver, que está bien. Todo acá. Ahora. Tengah nak dengar dengar sekarang ni, amari, ah jamai jo, cejo, tengah isi ke, harga nasi, kita ke ni pun di, aku ke aje ni pun hari kita lo balong, golf balik, ya tu ke dah balok ka, ada nak min kesi sama, ada nak, orangga, wala, min bangga kafe lara, lu dah mana cuci, wala bos isi sama. Si sahaja ni, wala, abena senda berita, abena daka, ayah bilak kerepi, ayah tu. Aduh, asin naga, ayah ni juga yang lain, ada kapan sali, kita ke, oh jua mukul mah, kita kan orang Uzbek ni, busa. Ini hari kita kan, kita mahu tinggal, kita mahu kembali. Si, kita yang kita dah dengar, apa tuan ni? Jo, wala kita ke, wala buah nak tu, busa. Jadi kasih pula betul, wala. Awak sahur dek, balik sahur dek. Wala. No. Oh, ayah jaya, ayah jaya, ayah jaya. Sepaga, mukwas. Putain. Saya ni film konfias. Yang kelam ke, tiada lagi kan? Kira tang kerana tu. Harung kandang, tiada mombe. Mombe tak mahu. Kita mau ambil. Agar kalah kan, isu. Kini, bayi di Iran je. Mana kita? Ya, ini. Ini ada, ini. Anak tu ke, curo entah apa. Minta malam malam macam mana? Minta malam apa yang kita perlu? Kamis. Kamis. Jule fine kau ini dia, kamis ini. Oh, isu lagi ada. Awak isu? Kian kian kau ni. Amara ini yang jauh kan? Isu, awak muka de? Isu. Isu. Awak apa ni? Isa putu. Le meilleur gagne. Non. C'est René Boussedi. Ah oui. Non mais t'as vu.
Alan, ¿eh, wey? ¿Sí, eso? Ay, si la ven bien, ¿no? Mamá le muy bueno. Mamá le muy bueno. No, putain.